good morning sa mga isang kumis mo, ikaw yung yung sir, sobra. So guys, magtandas ang kala, kinuha mo pa sila mga video ko lagi. So, video sa disclaimer ko na yung last mo pagkala. Video sa disclaimer na alam ko, main alam ko lang ko na pag-alit ko na naman. Yan mo na ba yung kapalat takto. Ang bago na lang yung baby sa kiki ang successful na mo sa may. Ano pa rin ito niya naman natin mo sa baby so. Dok sakal anda kaya mga judo dok kisnya kaya pa, dok la kaya pa, dok sa ikai pa. Oda pa dok sa agay ka 100% na successful na mo ko. Acol na ngayon ko beri ka. Kito rock na ulang ko, rock halang pa. Dok at ada dori mukha mo. Kalau dia live juga mereka ya bina menolong lo, jumpa terlalu, ini kini mana sok tenawat kan tu lah, bina menolong dulu ini yang rasa supaya star tu ni, kalau dulu ini asal kasih kau ni, ada pun lah tu dalam live juga mereka ni, kita try kan mana normal jadi dah tu kira kira tu ni, lo, jadi konten saya mah tu lo, sound quality saya mah tu lo, video sound background saya mah tu lo, kalau gunakan jasa saya mah tu lo, sepan saya mah tu lo, tu bukan jinegi so saya platform saya ni kami tidak mah. Kita ada wrong, ada wrong lah. Tapi kalau kami ada kuliah lagi sila dengan itu, masih naik kita lah. Kita perlu berlomba. Hati yang terus, kuliah itu mana lagi? No, untuk kuliah itu semua, ada kita lah. Motor apa lagi? Ada apa lagi? Kita ada berlomba, cuma ini seriously lah kami lah. Kami ada orang tahu lagi dalam apa lagi? Ada orang proper lah mereka. Baik tu, kalau kita ini life sudah proper, dah minat kuliah. वो लोगों को मेरे को लगे भाई को लगे किंतु बिना मेरे को सुशील धनिये सुपरस्टार की बात हुई यानि क्या मैंने सुशील प्लेटफॉर्म दूर है मैं जॉइन चल तो मास्टर को बिचारी है तो किंचन ना सीधा लोग करा दो हम मुंह मारे हैं गोमा धनिये को लोग करा दो हम मैं मक्खन के जब भी धनिये को बोलता हूँ मैं बॉस Lebih bersedia agak lebih bersedia cantik pertama. Ada orang apa dulu? Kenapa mungkin? Nah, aku masih ingin saya tanya rumah Maya. Waktu ini pakai di mana lupa semua. Maaf, nama kita apa? So, kalau boleh kau yang begitu, luar lagi supaya kita observe kemarin kau mas sarapan kau mas. Lo video ini mulai nanti million million sistem terbuka lagi yang mana kita nak kau. Kau ini sombongkan sarapan dulu. Terus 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 dah ada sesuatu faham tu dah sesuatu. किंतु अगर पसंद में साउंड हो इसका तो आदि पुरुष कार्यों का सुपर स्लार्ड है नहीं कोई ये डिपेंड करता है मेरा किंतु वो हाई लेवल में क्या साउंड का मतलब आप बता दो बार सुपर भी बल्कि चंद्र का मतलब आप टाइगर वन टाइगर टू टाइगर थ्री फोर अब दूसरे एक तार वीडियो को बनाए तो थामिया मेरा उनक Kerjain ko mereka lagi dah. Orang tu tu mereka lagi dah. Saya bilang, kuat dah. Orang tu pun mereka lagi supaya itu mal. Mereka tu video boleh ni, orang tu kunci video boleh ni, orang tu billion billion jenis mereka jenis tu mereka nak mana. Orang tu orang tu betul. Baik tu semua lagi dah. Sebenarnya suka mana video orang orang sebenarnya baik tu semua lagi dah. Baik tu ada dua minggu dua minggu. Ada tengah orang tu boleh ni boleh kata ni tengah ni mana. बारे में मोबाइल वाला वो है तेंगे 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 वो जो है ना वो लोग कुछ नहीं खाए ना सुबह से वेल गाइड में स्टार और सुपरस्टार किधर इन स्टार और सुपरस्टार का न्यूज़ बनाए जो यूट्यूबर का न्यूज़ बनाए जो आगे बात आप पीछे देखो पीछे पीछे तो देखो उनमें बहुत अच्छा हो रहा पता नहीं कौन है पीछे देखो पीछे पीछे तू देखो किधर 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 उधर देख अरे बताओ सेना मुंडिया वाले को अरे हम लोग पीछे देखो पीछे उधर ना सेना भी मुंडिया वाले को उसी में हम तो वाले देख अरे मुंडिया वाले ना खाने वीडियो डाल दे रहा वो वाला उधर ना भी मुंडिया वाले खाओ पाल अम्मे ने न्यूज़ पे बोला है अब तो इनके तो नहीं लाते ऊपर कहीं कहीं भी यूट्यूबर है अगर जो न्यूज़ चल रहा है ना ऊपर लाख लाख टॉपर बन सकते हैं ऐसे उनको भाई दो कि तो भाई दो से मैंने लाख लाख न्यूज़ में बेलन से मुफ्ते में वो चीज़ नहीं सोनी है बीचे सोनी मैं ये तो ऊपर बीचर्स पर है भाई भाई बस से मैंने �
Bilang kalau yang orang sarapan tu, saya tu mungkin awam, kita istirahat awam. Waktu sarapan ada lagi, tu kan waktu aku ni juga nampak lagi ni macam ni. Bangun, waktu bulan ram, waktu berita berita itu lagi, waktu lain berita itu lagi ni macam lain macam. Jadi kualiti cuma nasi itu kor. Lepas jadi bayar berita ni, awalnya ram. Jadi macam asal kalau dah kali, kalau tu buruk juga kalau orang pun cerita ni macam apa? Jadi kalau lagi, kami mahu khatkan lagi. Khatkan kerja lah sih kalau sebanyak sekali pun. Kalau nak dah orang mana kahwin? Kadang-kadang ada pun news video lagi juga news ke news ke. Kamla tu juga kalau dah ada kerja, ada kerja tak boleh ada, boleh. Khatku rupa yang juga. Khatku rupa yang dia sih lewat dia nak sebanyak sekali pun. Tunggu. Since we move around, we move. Mane, we are just doing the basic. By the same time, we move the same time. But the labor class is still left for us. That is, 99% of the labor class is still the labor that pays our labor for 4 years. We are not down. We are not doing that. But we are doing all the work by the same time. Because by the same time, we are doing it for the labor. Itu cara budara memang tak sepai, amin memang tak sepai, amin memang tak ramai. No, okey mana no dealer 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 keluar tu tu. No jadi no dealer keluar pun dealer mana jadi tu rumah kemilah apa lagi? Oh yang ni nak apa? Nama okey. Agar kunjungan ni jadi, agar tu memang lah agar yang biasa tu memang okey mana orang sukses tu. So hari tu pun dengan ini tu saya ada tu rumah tu, tetapi dia juga ada tu teknikai yang mana tu. So, bila saya dapat kan like terus saya kan. So, alu kalian boleh bersenang-senang subscribe juga. Terima kasih. Bye bye.